Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, hos jemputan, Hafizul. Selamat datang kembali ke Triple S Channel. So hari ni kita ada buat special punya unboxing. So actually kita ada Smok RPM80 kit unboxing. So ini agak special sikit, tak nampak muka saya kan. So hari ni kita akan buat unboxing ni. Okay, ini color black stabilizing wood. Okay. So before kita cerita lebih lanjut pasal Smok RPM80 kit ni, kita buka dulu. Okay, first kotak ni actually senang buka, so tak payah nak pakai besar. Dia buka dari belakang. Campak lebih. Okay, so kita tolak macam ni, macam okay. Smok, nampak? So first kali kalau korang buka, dalam ni dia ada ni lah manual book yang korang boleh tengok. Dalam ni ada interaction, ada kit included, ada semua benda lah pasal certification dia, dia punya certification, and then verification dia, warranty dia, ada battery installation dia. Okay, so important safeguard, and then okay, ni pasal manual book dia lah. Okay, then kita ada, wow, kita dapat ni, apa dia, cabutan macam cabutan bertuah. Okay, kita tengok nanti macam mana. Okay, again. Okay, ni dia punya verified, dia punya lah original punya card lah. Kalau kita nak tengok mana ori ke tak ori ke kan, kita duduk di sini lah. Wow, tengok macam menarik di sini. Okay, dapat ni . Okay, ini dia punya cartridge dia. So ini RPM nya cartridge. Okay, ini standard juga. Okay, ini dia punya USB. So dia pakai USB yang biasa ya, yang kita tengok selalu tu. Okay, and then this is RPM80 kit, bro. So yang ni black stabilizing wood. Okay, actually this one color yang baru. Okay, color yang baru. Before this ada juga, tapi dia design lama. Dia sama macam RPM 40. So yang ni version 2, yang kedua punya color. Color lama dia tak cantik sangat. So ini nice dia, tapi dia bukan kayu lah, nama dia wood. So dia plastik. And then bawah dia tulis ni 3000 AH, designed by Smok. Dia ada IQ 80 chip. And then ini paling penting lah, kenapa kita yang ambil benda ni. Okay, so ini yang paling best dari RGC cartridge. So apa benda RGC ni? Okay, kita akan tengok kejap lagi. Nampak? Okay, nampak. Okay. So dalam box tadi tu kita akan dapat ni. Okay, ni saja. So nak cerita sikit pasal ni, apa beza dia. Okay, kita ada dua RPM18. Kita ada dua. Satu RPM18 kit yang biasa, satu lagi RPM18 Pro. So apa beza dia? RPM18 Pro dia ada external battery. So maksud dia ada bateri luar. So bateri luar ni bagi aku lah, dia memang nama dia Pro nampak hebat kan, tapi bagi aku bateri luar ni payah sikit lah kan.
aku lagi suka bateri dalam. So tak payah kau nak beli external bateri yang punya charger tu nak kena keluar apa semua kan. Memanglah bateri dia besar. Bateri dia memang besar. So aku lagi suka macam ni lah. Kalau yang RPM80 Pro, dia boleh buka bawah ni and bateri dia masuk dalam bawah ni. So yang ni tak ada lah. So dia macam ni je. Dia punya lebih kurang lah. Dia punya function dia apa semua lebih kurang. Dia pun dapat dua cartridge macam ni juga. Okay. So aku suka dia punya ni. Dia punya magnet ni, korang boleh tengok magnet dia besar. Magnet dia besar. So dia tak longgar lah korang risau. Memang ketat gila kan orang kata daru. Gitu. Okay. So aku nak cerita pasal mana yang ni, RGC cartridge. So kita tengok RGC cartridge ni dia beza dengan cartridge biasa. Kalau orang boleh tengok dari dekat. Okay. So RGC cartridge ni dia boleh adjust lubang dia, lubang angin dia kan. Dia boleh adjust lubang angin dia ketat. Tak boleh. Boleh buka. Okay. Ini beza dia. Okay, kalau kamu boleh tengok, ini adalah 0.4 yang biasa. Ini adalah RGC punya cartridge 0.17. Beza dia. Kalau boleh tengok beza dia. Okay. So dua-dua OC apa benda ni? Abu Akbar. Terjatuh. Okay. So dua-dua benda ni Smok punya brand. So beza je kita boleh tengok kat sini. Okay. Kita potong lah video dia panjang So okay. Tanpa membuang masa, saya nak cerita sikit pasal pasal kelebihan dia. Okay. Dia dekat sini dia akan ada bagi dua cartridge, satu yang RPM80 port biasa, satu lagi RGC port RGC port lah yang itu. So new RGC conical mesh coil powered by mesh, maksudnya dia ada coil di dalam dia lain sikit lah. And then dia ada max power watt dia sampai 80. That's why nama dia RPM 80. And then ada new IQ acting chip. So chip dia lain lah daripada 40 tu. And then dia punya bateri 3000 mAh bateri capacity dia. So macam aku cakap ni, dia tak ada beza pun dengan Pro. Cuma Pro tu dia bateri dia boleh keluar kat situ kan. Okay. Alright, itu saja tentang unboxing Smok RPM80. Okay, itu saja setakat ni. Jangan lupa subscribe and like this video lah. So kudos to Smok and tunggu video seterusnya untuk comparison. Thank you. Complete.